Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Cakap Masjid. Ya. Yeah. Uh, Cakap Masjid Ramadan ini masya-Allah di um, dibanyakkan lagi ya yeah, uh, ketika Ramadan dua kali seminggu. kalau tidak uh, pada bulan bulan yang lain yang biasa tu um, sebulan tu ataupun seminggu tu uh, sekali aja. So Ramadan ni alhamdulillah ustaz ya yeah, uh, kita uh, Masjid Al-Amin dan juga Cakap Masjid ah uh, tambahkan lagi. Okay, frekuensi cakap masjid. Mm -mm. Hari Isnin juga hari Jumaat. So hari ini uh, kita nak datang uh, pada ustaz kita, Ustaz Hairil Amri. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi selamat wabarakatuh. Selamat datang. Alhamdulillah. FYI, Ustaz Hairil Amri ni, beliau ni uh, kalau awak pernah nampak dia mungkin dia pernah menikahkan awak mungkin. Ya. Yeah? <laughs> beliau adalah naib kadi di ROMM dan beliau juga merupakan imam eksekutif dan head of Islamic learning mm. uh, di Masjid Al Al Iman. Al Iman. Ha ah, ah. selalu ah. orang orang tersasul antara Al Amin dengan Al Iman. Al Iman ya. Yeah. So on ah. the way saya, rasa saya akan ter juga sebab ah. dia punya REO dah ya. <laughs> so uh, Al Amin ke okay. Masjid Al Amin di Bukit Panjang. Bukan. Al Amin eh? di Teluk Belanga. Kau tengok <laughs> dah dua tahun Al-Amin uh, uh, di Teluk Belanga. Al Iman di, di Bukit Panjang. Bukit Panjang. Uh. Saya tahu kalau saya pernah ke Masjid Al Iman ke tidak? Bukit Panjang. Uh, Mungkin belum. Ha. Keluar BKI tu aja ke kanan aa. ada orang kata nampak macam bangunan Disneyland. Oh, ya. <laughs> Mojet <Macam laughs> kapak ni Ustaz? Hah? Kapak macam kapak. Kapak aa, ada depan tu ada hawker center. Uh -huh. aa, dan hawker center tu mempunyai dalam 200 lebih ataupun 200 oh, kapak. Oh, lah. jadi mudah jugaklah. Mudahlah. Ah, tapi dah masjid sendiri tak ada lah. tak ada kapaklah selalunya orang akan park kat situ hmm, dan kemudian hmm. terus. Sebenarnya so, masjid tak ada kapak betul? Aa, so pergi masjid mungkin ada tapi a, kapak sahaja. tu telah diubah suai menjadi tempat kawasan lah oh. ataupun lah kepentingan ni. Kalau masjid Al-Iman mm -hmm. uh, sekali untuk Sekolah Jumaat berapa ramai boleh muat? Kita boleh masuk menampung dalam 3500. Besar tu. Ah, ha, 3500 oh. itu kira itu kira tak tak full force sampai rooftop lah. Luar atas ha, kalau atas sekali. Atas, atas sekali boleh pernah hari raya dulu-dululah. Zaman sebelum Covid kita boleh sampai 4000 lah. Oh ramai. Uh, tapi tu kira dah termuntah-muntah lah. okey, dah Dia terlalu eh. Uh, terlalu, Dia terlalu, macam dah sesak eh. Uh. <laughs> uh. Sebab tu baru yang Good Friday yang baru uh. lepas ni, rasanya satu Singapura punya masjid menganjurkan solat Jumaat yeah. sebanyak dua kali, termasuk di Masjid Al-Iman. Mm. Uh, kira kita pukul 12.30 dah tak boleh masuk dah. Sesi mm. pertama tu dah terlalu packed. Jadi terpaksa tutup. Simpatilah dengan orang-orang yang sampai awal. Mm -hmm. uh, dua ingat dua orang awal 12:30 tapi ada orang yang lebih awal lebih lagi awal yang lagi. dah masuk ke dalam lah. sebab ha. itu adalah masalah apa boleh holiday eh yes problem ha. alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah ramai yang menjadik masjid yes, ya yes. dan itulah yang kita harapkan pada sepenggal akhir ha. ini untuk ramai hmm. menjadik masjid yes. ha, menjadik tempat healing yang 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 sebenarnya Betul. iaitu di rumah Allah Subhanahuwataala dan masyaallah dan itulah yang best yang saya ha. suka tentang cakap masjid yang hmm. saya belajar dari Masjid Al Amin, Amin. Ha, bahawa kalau corporate ni, kita dah anggap conflict of interest. Betul. Kan macam, ya. oh tak bolehlah. Sama pun kita punya branding syarikat. Hmm. Tapi kalau masjid-masjid, uh, there's so much collaboration yang Betul. berlaku di antara masjid-masjid. Hmm. Sebab uh, bila ini adalah rancangan masjid uh, Al-Amin, yes. tapi kita ada bersama kami, ustaz, hmm. imam eksekutif yes. dari masjid Al-Iman contohnya. Allah. Masya, Allah. masya Allah. Jadi ustaz, uh, memang uh, hari ini kebetulannya memang uh, bukan hmm. tak menjadi imam di mana-mana masjid. Ah tidak, hari ini kebetulan dah diberitahu eh daripada masjid, hmm. pihak Masjid Al-Amin untuk sama-sama saya menyokong usaha mereka. Hmm. Dan uh, alhamdulillah saya uh, apa kata orang tu uh, luangkan sikit masalah. Masya-Allah. Eh, untuk untuk, Masya untuk hadir insya-Allah. Jadi kalau ya. awak yang telah pun menderma ke Masjid Al- Amin. Uh, amin boleh derma kepada masjid Al-Iman pula ya. Ah uh, lebihkan derma kita insya-Allah Ramadan ini uh -huh. semoga Allah terima semua uh, niat kita dan juga amal ibadah amin. kita. Amin. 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 Uh, jadi ustaz sepanjang 10 malam terakhir ni hmm. kita kan macam baru masuk. Semalam betul. adalah first malam ganjil. Betul, betul. Jadi masjid semua penuh. Betul. Orang selalu pembukaan dia kira kalau dekat masjid tu Bila mula terawih lah Kalau trend di masjid saya lah eh, hmm. uh, Saya kurang pasti kalau masjid lain uh, Saya yakin Mudah-mudahan masjid lain lagi baik, lagi better Dia kalau uh, Lima, 6 enam hari pertama tu Dia punya jemaah membuat lah Pertama, the beginning Ramadan Terawih, ya yes, the Ramadan After that, dah mula Surut-surut Lepas tu ni sekarang nak mula nak naik balik lah ah. Ah, Pasal dah nak 10 malam terakhir kan Orang hmm. semua dah ada gear 5 eh. ya, ah, ya. Yeah, yeah. Dia hmm, macam It's now or never ya. Yeah. <laughs> dia <laughs> macam malam ganjil ya, yeah, betul, um, betul, okay, betul. Malam ni dia malam event So yeah. we don't know eh sama tak jumpa jum jum dengan malam semalam ya. Ya. Yep. Uh, Masya Allah Ustaz tapi, tapi kalau ikut tak tahulah eh. Uh, pada saya tahun ni macam Macam cepat tu Cepat macam baru saya rasa Baru mula Nak get used to it Yes to it. Lepas tu tiba-tiba dah Eh dah nak dekat 10 malam Tak akhir Dan pejam celik Minggu depan kita dah Ramadan dah nak meninggalkan kita ni lah uh, Maknanya dia terlalu pantas eh Masa the bulan. Is high, eh? Yes betul, betul. Yeah, Saya rasa pressure dia lah Satu adalah pressure uh, The cultural pressure Betul Sebab bila raya ni Benda-benda banyak sebelum beli Betul Banyak sebelum beli <laughs> The kedua uh, The main pressure is uh -huh. Pressure of finding the night Of lalatul qadar Betul Betul uh. Uh. Dia macam Bukan kita muda. dengar lagu, uh, lagu lagu raya yang men mengenai mencari warna tukar barat awe kalau saya tanya saya sendiri, diri saya sendiri uh -huh. am i truly looking for it hard enough betul. kan uh, mm. and that, that that question actually Membuat saya rasa takut betul uh, jadi kalau ada yang sedang menonton jangan lupa untuk like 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 mm -hmm. dan tanyakan soalan awak apa pun juga soalan anda pada mm -hmm. ustaz hairil uh, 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 dipersilakan uh, boleh letakkan comment section uh, uh -huh. di YouTube juga di Facebook uh -huh. um saya rasa mungkin ini adalah soalan yang ramai pelajar-pelajar uh, ustaz tanya kepada ustaz. Okay. Apakah rahsia yang Aa. tersirat Aa. dan tersurat okay. sebalik malam lelatu kadar. Okey, baiklah. Alhamdulillah. Ah, uh, pertama sekali saya perlu ucapkan uh, selamat datang eh kepada para penonton yang sedang menyaksikan dan seperti yang telah Sisfizah mengatakan tadi, kita ah uh, Kata orang tu like dan juga sebarkanlah uh, share eh uh, vi, uh, apa live ini mudah-mudahan sekurang-kurangnya apabila kita share kita sebarkan kita juga mendapat manfaat uh, daripada menyebarkan perkara-perkara yang baik hmm. insyaallah okey hmm. jadi alhamdulillah berbalik kepada soalan mengenai tentang Lailatul Qadar ni uh, apa yang dimaksudkan dengan Lailatul Qadar dalam Lailatul Qadar ni dalam bahasa Arabnya lah, eh yang mana malam yang mempunyai penguasaan lah uh, ataupun dalam bahasa Inggeris night of power So, mula-mula um, kita nak kena tahu dulu apakah yang dimaksudkan dengan a uh, Lailatul Qadar, kenapa disebut dengan malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar ini dia merupakan uh, satu malam yang istimewa dan dia menjadi istimewa apabila Allah Subhanahu Wa Taala memilih malam Lailatul Qadar ni untuk menurunkan Al-Quranul Al Karim dan ada pandangan ulama mengatakan malam itu menjadi istimewa disebabkan al-Quranul Al Karim. Ha, Maknanya dia dia malam yang mula-mula tak ada malam apa-apa tapi kemudian kerana al-Quranul Al Karim itu nak diturunkan oleh Allah Subhanahu taala maka malam itu menjadi malam yang sangat istimewa dipanggil sebagai Lailatul Qadar. Uh -huh. Dan uh, kita ketahui bahawasanya di dalam kitab-kitab uh, sebelum ini eh, dalam keimanan kita kepada kitab-kitab Allah seperti kitab uh, Taurat kitab Injil, kitab Zabur dan sebagainya. Kitab-kitab sebelum ini dia turunkan diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dia secara uh, pukal ataupun satu kali turun turunan. Ya, maknanya dia terus berikan kepada para oh. nabi seperti Nabi Musa alaihissalam kita Taurat, Nabi hmm. Isa alaihissalam kita Injil dan juga Nabi Daud alaihissalam kita Zabur. Tapi untuk Al-Quranul Karim ini dia diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala secara berperingkat. Jadi Sebelum kita nak tahu mengenai tentang keistimewaan ayat atau tu kita kena tahu apa yang perkara yang berlakulah sebagai individu yang beriman pada Allah kita kena tahu apa yang berlaku. Jadi pada mulanya Al-Quran ini Allah Subhanahu Wa Taala telah ciptakan dan meletakkannya di Loh Al-Mahfuz. Loh Al-Mahfuz. Loh Al-Mahfuz ni dipanggil kalau bahasa mudah untuk kita panggil sebagai loka Al Allah. lah. Yang mana loka ini dia tak dekat beduk Dia tak dekat terminis hmm. Dia satu loka yang mana tak ada Satu makhluk pun yang Allah SWT izinkan mengetahuinya Hanya Allah sahaja yang oh. tahu Dan loka tersebut uh, Bukan sahaja mengandungi Al-Quran Al-Karim Termasuklah kita punya kehidupan Kita punya rezeki, nasib dan sebagainya Allah dah cipta, Allah letak dulu kat sana eh, Dalam loh al-mahfuz tersebut Jadi daripada loh al-mahfuz tersebut Maka bila sampai pada waktunya Iaitu pada malam Lailatul Qadar tersebut Allah SWT di atas kekuasaannya mengeluarkan keseluruhan Al-Quran yang telah Allah ciptakan Maknanya dia ada 118 surah yang ada tu Allah keluarkan dan Allah pak Dia letak, dia pak dekat lapisan langit dunia yang dipanggil sebagai Baitil Izzah Maknanya lapisan langit dunia So dia pak kat situ The whole Quran Bila dia pak kat situ barulah di atas izin Allah Malaikat Jibril alaihissalam yang Allah SWT ciptakan Allah jadikan sebagai ketua malaikat Allah jadikan sebagai pembawa wahyu Allah izinkan malaikat Jibril SAW Untuk membawa Ayat-ayat Al-Quran itu turun mm -hmm. Secara uh, Randomly Berdasarkan peristiwa berlaku mm. Berdasarkan apa yang Allah inginkan Jadi dia bukan Dia keluar Al-Quran tu keluar Dia bukan terus turun begitu mm. Dia park dulu Malaikat Jibril Allah izinkan Wahai Jibril Bawalah ayat ini turun ha, Maksudnya turunlah ayat tersebut Dan ayat yang pertama tersebut turun Adalah ayat mengenai tentang surah Al Alaq Bismillahirrahmanirrahim Iqra' bismi rabbikal lazi khalaq Khalaqal insana min alaq Iqra' wa rabbukal akram Alladhi allama bil qalam Lima ayat pertama Allah SWT berikan Malaikat Jibril untuk bawa Berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW uh, Di Jabal Nur Dan di situlah ketika Nabi SAW bersendirian pada usianya 40 tahun, wahyu pertama diturunkan. Jadi uh, mengenai tentang malam Lailatul Qadar ni, ulama berselisih faham mengenai tentang ada dua pandangan. So ada berpandangan, pandangan pertama mengatakan Lailatul Qadar ini adalah uh, penurunannya daripada yang keluar, the, the night of power tu, hmm. maknanya dia, yang Allah keluarkan daripada lokal, terus letak ke Baitul Izzah ini yang berlaku pada latoqadar. Hmm. Maknanya dia hole? keluar masuk ke dalam Baitul Izzah ke lapisan langit dunia itu yang the night of power. So hari yang sangat istimewa perlu diingati oleh setiap individu mukmin yang mana Allah semata telah release the Quran ke Baitul Izzah. Dan kemudian orang panggil nuzul Quran, penurunan al-Quran, ada mengatakan ini dinamakan Layatul Qadar dan nuzul Quran. Nuzul tu maknanya apa? Penurunan. Hmm. So kalau kita tengok dalam kalender Kan ada 17 Ramadan Nuzul Quran contohnya kan hmm. Nuzul Quran tu penurunan Al-Quran Jadi ulama' bersisi pandangan Ada kata Nuzul Quran tu maksudnya Lailatul Qadar tu Yang keluarkan daripada loka Ke lapisan langit dunia hmm. Ini pandangan pertama Pandangan kedua kata Nuzul Al-Quran tu adalah penurunan wahyu pertama Kepada Nabi Muhammad SAW Jadi ada dua pandangan ulama' tafsir Menerangkan perkara tersebut jadi bila Allah SWT dah berikan Al-Quran tersebut ke lapisan langit dunia di situlah malaikat Jibril boleh akses uh -huh. di atas izin Allah untuk bawa turun kepada Nabi Muhammad SAW secara berperingkat sedikit demi sedikit selama 23 tahun dari usia Nabi 40 hingga ke 63 tahun dan kat situlah ada ayat 23 tahun dipanggil ayat Mekah Makkiyah. Uh -huh dan 20 tahun eh, lagi lagi 10 tahun dipanggil maaf 13 tahun ayat makia 10 tahun ayat madania ataupun madinah diturunkan di madinah jadi maknanya dia 10 tahun ayat turun madinah 10 13 tahun ayat turunkan makkah jadi dia turun dia bukan turun macam terus bismillahirrahmanirrahim alif lam mim tak dia turun secara uh, tidak ada aturan oh jadi surah surah ayat yes. 1 2 3 4 it's not in order. Yes, tak in order. Maknanya dia macam surah Al-Alaq lima ayat pertama diturunkan dulu. Lepas tu? Lepas tu stop. Lepas tu Nabi SAW dalam keadaan kalau kita baca dalam sirah dalam kitab hmm. al ar Al-Maktum, Nabi SAW balik Nabi menggigil sebab hmm. malaikat Jibril peluk Nabi kan macam satu benda yang Uh, satu satu benda yang tak pernah berlaku dalam kehidupan Nabi sehingga kan Nabi dalam keadaan yang menggigil, bersimut kan Nabi dalam keadaan takut maka Allah turunkan wahyu yang seterusnya ya yudha, ya ayuhan mudathir wahai orang yang bersimut qum fa bangunlah wahai Rasulullah wahai Muhammad bangun berikan peringatan maknanya dia bangun sedar kemudian Sampai pada satu waktu yang mana wahyu Allah tak turunkan tiga bulan Nabi dalam keadaan yang panik Uh, itu yang Nabi kena anxiety, Nabi mm. kena panik Macam eh kenapa wahyu tak turun, Allah dah lupakan aku ke mm. Apa yang berlaku tu Allah turun dengan surah duha Jadi dia dia tak turun secara keseluruhan mm. Dia secuara, secara berperingkat Berdasarkan peristiwa yang berlaku mm. Berdasarkan keadaan mm. Mungkin bermain di fikiran kita yang mendengar uh, Lepas tu macam mana dia boleh jadi surah Betul tak? Ini kita kita panjangkan sedikitlah. Jadi daripada pe perkara tersebut bila dah berlaku, kemudian dah diberikan kepada Rasulullah SAW. Jadi kalau kita ketahui setiap tahun berlaku pada bulan Ramadhan, malaikat Jibril AS akan turun dan kemudian bertalaki bersama dengan Nabi. Maknanya dia Nabi akan duduk membaca ayat-ayat Al-Quran pada tahun tersebut yang telah diberikan oleh malaikat Jibril kepada Nabi. So Nabi akan baca balik Malaikat Jibril akan mengesahkan maknanya dia bergurulah Macam tasmi' menjadi orang yang mendengar Berguru Malaikat Jibril akan mengatakan Ya ini adalah benar Sama dengan apa yang telah dibawa pada tahun tersebut ha, Kemudian pada tahun kedua Apa yang turun dibawa Sehinggalah pada tahun terakhir sebelum kewabatan Nabi Dalam bulan Ramadan tersebut Tiga kali Nabi menghatamkan Quran Baca daripada awal hingga ke selesai Itulah apa yang mereka Jibril kata ini yang dinampak daripada surah Al Fatihah sampai habis dibacakan kepada Nabi Muhammad SAW. Barulah uh, perkara tersebut bila Nabi dah baca Nabi akan baca kepada para sahabat. Mm -hmm. Sahabat pada ketika itu dilarang untuk menulis Al-Quran. Ha, uh, diorang tak ada kertas, diorang tak ada pen, diorang tak ada iPad, diorang tak Macam ada komputer ini? kan. Jadi diorang uh, Nabi tak nak diorang tulis apa yang Nabi bacakan sebab Nabi SAW tak nak ada uh, perselisihan mengenai tentang apa yang nabi cakap itu adalah hadis. oh. Ha, nabi sebab kita tahu bahawasanya apa yang nabi cakap hadis. Ha, sunnah. apa yang nabi buat perbuatan sunnah. Mm -hmm. apa yang tikrar, maknanya dia na, na, para sahabat lakukan ketika nabi nampak nabi lihat nabi mengiyakan perkara tersebut adalah sunnah. Jadi kalau takut orang tulis tulis tulis, eh ini sunnah ke ini Al-Quran? Hmm. Confusion kat situ. Jadi Nabi menghalang semua dari tulis, kecuali seorang sahabat Nabi yang usianya uh, belia ketika itu Sayyidina Zaid. Dan Nabi kata uh, hanya engkau sahaja dibenarkan untuk mencatit. Dia catit bukan kat kertas. Dia catit kat pelepah kurma dekat tempat di atas beras, di atas bali tulang tulang dan di atas kayu kayu dia catit catit. Dan bila dia catit tu dia dilonggokkan tau. Macam mix je. Mix hmm. Jadi maknanya dia macam mana orang refer? Kerana orang-orang dahulu Allah SWT menciptakan kita ni mempunyai akal yang lebih hebat sebenarnya daripada memori yang ada. Hmm. Kalau kita tengok kita punya handphone boleh hafal beribu nombor hmm. tapi sebenarnya akal manusia lebih hebat daripada memori handphone. Jadi ketika itu para sahabat semua hafal Al-Quran. Oh. Ha, jadi mereka duduk, semua dengar, semua dengar dan semua kemudian bila setiap tahun mereka akan rujuk balik talaki-talaki bersama. Depan Nabi dah duduk dengan mereka Jibril, Nabi akan bersama dengan mereka mendengar balik apa yang telah dibaca. Untuk tidak untuk tidak menjadikan Al-Quran ini sama seperti kitab yang dahulu diubah dan ditukar oleh mereka-mereka yeah. yang dinamakan sebagai manusia. Jadi inilah dinamakan sebagai Malam Lailatul Qadar ini Allah SWT berikan kepada kita dan hadiah yang sangat istimewa uh, Jadi kat situlah sebab tu kita raikan bulan Ramadhan ni Bulan yang terlalu banyak sangat keistimewaan Bulan yang hebat, Ramadhan sendiri aja je dah hebat Sebab kalau kita baca dalam Al-Quran Tak ada bulan yang lain, bulan Muharram, bulan Safar, bulan Jamadil Awal, Jamadil Akhir Tidak ada bulan yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quran kecuali bulan Ramadhan Allah turunkan firman Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi Al-Quran pada bulan Ramadhan itu telah diturunkan oleh Allah SWT Al-Quran jadi bulan Ramadhan Allah mention meletakkan dia dalam kitab Al-Quran yang kita nak pegang perlu dalam keadaan berwuduk wow. dan suci. Ha. so hebatlah bulan Ramadan. Oh, so Aku tu kena pegang dalam keadaan ambu wudu eh ha, tinggi sangat tak ni takut sangat dia dekat ha? lalu dia tak tak tak, tak, sangat, tak, tak. Eh? Uh, dia, <laughs> mungkin tinggi sangat kita, sebab itulah kita perlu ada cakap masjid setiap minggu ha. untuk kita dapat uh, meraih ilmu Yalah, dan the best thing is bila ini adalah rakaman ha. uh, live lah tapi kita ha. uh, ada rakaman dia kan ha. Lepas dia, kan jadi kalau awak macam rasa macam eh it's it's too much for me to understand kan. Siap. Lepas tu boleh kita boleh ulang balik, ulang balik, ulang balik, eh, ulang betul, balik betul, kan, review balik insya-Allah. Uh, dan kalau awak rasa macam eh atas pembagian ni, bagian tu. Uh, jangan segan untuk tanya kepada Ustaz Hairil. Ah dia tu boleh you know pause kejap dengan Ustaz yes. dan i think it's because of the overwhelmingness of the idea of dia macam tak. Dia, dia rasa berat sebab atau Qadar sangat berat rasa dia. Al-Quran yeah, uh, tu sangat berat rasa dia. Hmm. Ramadan tu hmm. sangat sangat it's it's too much of uh, grandness betul dalam satu betul satu ayat satu topik kan betul ada uh, macam so much of grandness betul. sedangkan al-fatihah tu sangat grand al-quran yes. uh, tu masya-allah Masya the words of allah subhanahu yeah. wa ta'ala dan bila kita fikir balik tentang macam mana uh, rasulullah SAW begitu bijak uh, yeah. in In making sure tak akan hmm. ada discrepancy. Betul. Tak akan ada salah faham. Betul. In making sure tak semua jangan tulis. Yes. Seorang je tulis. Betul. Which is very clever. Yes. Because kalau semua tulis nanti ada yang mungkin ada kata oh I am betul betul, I betul, -betul. betul. Tapi sebab hanya seorang yang menulis, betul. Itulah dia hmm. punya kayu ukur dia. Betul, betul. so everyone betul. else check his work. Betul. Kan? Betul. So dia tulis dengan dia betul okey. <laughs> okay, everyone else going to check we work together. Yeah, yeah, yeah. Which is the correct way kan? Betul betul. So eh bijak betul Rasulullah sallallahu Betul. Rasulullah Rasul sangat bijak. Sangat bijak. Memang seorang koin ataupun pemimpin yang sangat hebat sempurna. Masya-Allah. Masya It's perfection eh. Betul Allah masya Sebab Rasul kalau Rasul kita bayar. tengok uh, kitab kata yang sebenarnya seperti uh, kitab uh, Taurat, Injil. Betul, betul. There are so many discrepancies. Betul. Ada new edition lah, tambah-tambahan sebagainya. Penukaran Tapi Al-Quran macam perfect. gitu juga sampai ke detik ini. Betul, betul. Setiap hurufnya, masya Allah. Saya cakap kesi macam, eh, pandai betul Rasulullah Sallam. Mm. Never thought about it kan? Yes. Masya Allah. Um, mm. Saya rasa telah pula usah kongsi tentang mm. uh, asbab-asbab. Allah SWT memilih Latu Qadar untuk berlaku dalam Ramadan Sebab yes. Ustaz kata tadi mm. Ini adalah Hari yang Hari yang hari itu menjadi istimewa mm. Kerana Al-Quran itu diturunkan, diturunkan, Daripada Loh Mahfuz ke Baitul Izzah mm. Iaitu lapisan langit dunia Uh, pada hari yang sangat hebat tersebut. Hmm. Cuma uh, boleh saya tambahkan di sini sis uh, mengenai tentang ataupun kalau kita nak tambah lagi mengenai asbab ataupun sebab hmm. uh, bila kita baca al-Quran kita bukan sahaja membaca al-Quran dengan tajwid kita juga cuba memahaminya eh dia dengan uh, translation hmm. ataupun dalam uh, kaedah penggunaan ayat al-Quran termasuklah juga dengan sebab turunnya al-Quran. Jadi dalam setiap ayat tu kadang-kadang dia ada sebabnya turun. Jadi kenapa diturunkan? Kenapa Allah ceritakan mengenai tentang malam Lailatul Qadar ni? Quran quran diturunkan pada malam Lailatul Qadar. Sebab pada zaman Nabi Muhammad SAW di, di diceritakan dalam Tafsir Al-Munir eh menceritakan uh, ketika itu Nabi SAW menceritakan kepada para sahabat yang ada. Nabi kata, Nabi cerita dengan sahabat, kamu nak dengar tak sebuah kisah yang mana seorang lelaki Uh, daripada keturunan Bani Israel hmm. yang hadir pada zaman sebelum aku. Maknanya sebelum Nabi SAW. Maknanya zaman before Nabi. Dan lelaki ini adalah seorang rojulun soleh. Seorang lelaki yang soleh. Yang kata orang tu yang baik, yang membuat amalan, yang membuat perkara perkara kebaikan dan sebagainya. Lelaki ini, uh, dia punya kehidupan pada waktu pagi, dia akan bermujahadah. Maknanya dia mujahadah ni berjihad. Dia akan naik ke atas kuda, dia akan bawa dia punya tombak, dia akan bawa dia punya pedang, shield dia. Dia akan pergi ke bertemu dengan mana-mana orang naik kuda tersebut. Dia akan mengajak orang itu untuk beriman kepada Tuhannya. Ini Allah Subhanahu Taala. Ajak beriman aja. Maknanya dia nampak kamu sembah apa? Ini salah. Kamu sembah Allah Subhanahu Taala. Siang dia buat perkara tersebut. Dia perkara yang baiklah mengajak orang untuk buat kebaikan. Pada waktu malam pula dia akan berkata orang tu uh, bermunajat. Maknanya dia, dia akan uh, memperhambakan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan memuji Allah dengan hanya berzikrullah, berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak pernah putus. Dan Rasulullah menceritakan kepada sahabat, amazingly this guy buat perkara soleh tersebut hampir 83 tahun. 83 tahun dia buat macam itu je. Maknanya setiap pagi dia buat, malam buat. Jadi bila para sahabat dengar, sahabat merasa wow. Hebatnya orang ini membuat sesuatu amalan kan. Mm -hmm. Bila kalau kita kalau kita nak kaji untuk kita umat Nabi SAW punya usia ni, kalau lebih daripada Kalau ikut umur Rasulullah 63 Lebih daripada 63 tahun tu kira dah bonus lah mm -hmm. Dan kalau kita Hidup dalam 83 tahun tu pun hmm. kita boleh cakap 20 tahun pertama kehidupan kita masih huha huha lagi. So maknanya dia ada berapa tahun aja dan berapa tahun tersebut mungkin bila kita dah baru nak bina kerjaya, baru hmm. nak berikan rumah tangga, ada orang yang baru rapat dengan agama bila nak masuk 40, ada orang yang baru rapat agama nak masuk 45. So berapa tahun aja dia dapat buat. Even saya cuba buat calculation uh, dalam dalam bab ini, saya buat calculation. Kalau letaklah kita Mendirikan kita cakap pasal uh, amal soleh ni banyak kan mana amal soleh ni banyak baca Quran dan sebagainya kita cakap pasal solat je macam contoh saya buat perkiraan kalau satu hari kita solat tujuh minit ni eh, tujuh minit satu tahun kita solat seribu dua belas ribu tujuh ratus lima puluh lima minit ni kalau solat tujuh minit satu mm. satu waktu subuh tujuh minit zohor so, tujuh minit that means kita ambil lebih kurang dua belas ribu tujuh ratus lima puluh lima minit mm. untuk setahun solat out of masa yang 365 hari itu mempunyai 525,960 macam itulah. Kalau letak kita baru kenal agama umur kita 50 tahun, maknanya kita solat 50 tahun, that means kita menghabiskan masa solat adalah 638,750 minit. Maknanya kita contohlah kita hidup 63 tahun. Kemudian kita dirikan solat 50 tahun saja. That mean for that 50 years Kita only ambil Setahun setengah saja Untuk fulfill 50 tahun Punya solat 5 waktu sehari That means yang lagi 48 tahun 49 tahun tu kat mana kita buat dan sebagainya Jadi bila para sahabat Mendengar Nabi kata Orang ni buat amalan lebih daripada 83 tahun Dia buat amalan lebih daripada 83 tahun Siang mujahadah, malam munajat Mereka rasa amazing lah kagum sangat dan orang rasa we need to do this. We need to do this. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala kan selalu memberikan keistimewaan kepada Nabi Muhammad SAW dan umatnya. Mm -hmm. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala pun turunkan ayat ini. Allah kata Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sesungguhnya aku menurunkan Al Quran yang secara keseluruhan daripada Allah Mafusari kepada Nizam pada malam lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Allah tanya dengan Nabi Muhammad untuk tanya pada kita lah. Kamu tahu tak apa itu malam Lailatul Qadar? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada seribu bulan. Maknanya Mana sebab itu dah Al-Quran menyebutkan seribu bulan, dia tak sebut dua ribu bulan, tiga ribu bulan. Kenapa dia sebut seribu bulan? Berbalik pada kisah ini, seribu bulan bersamaan dengan 83.3 tahun tiga tahun perbulan 3 bulan macam gitulah mm -hmm. lebih kurang that means orang ini yang orang lelaki Yahudi tadi membuat amalan sehebat itu setiap hari maka kata Allah SWT kepada umat Nabi yang Allah tahu kita ni tak mampu untuk buat sedebut uh, tak buat hebat tersebut jadi Allah kata kejarlah malam tu qadar kerana malam malam tu qadar ni kalau kamu dapat lebih baik dia bukan sama tapi dia lebih baik daripada seribu bulan yang seperti lelaki Yahudi ini peperjuangkan Pagi berjihad malam bermunajat. Pagi berjihad malam munajat. Jadi sebab itulah antara asbab musabab tadi Sebab turunnya kenapa diceritakan seribu bulan Eh lebih baik daripada seribu bulan Sebab hmm. kita tak mampu Setahun pun nak buat amalan tak mampu Tapi apalah salahnya Sepuluh malam terakhir ni Salah satu malam itu mungkin Allah SWT pilih untuk malam yang terkadar hmm. Untuk kita dapat dan untuk kita rai hmm. Dia dah tinggal Ni dah sekarang ni dah start lah Itu pun kalau kita tengok sis hebatnya dan sayangnya Nabi sangat salam kepada kita, Nabi zoomkan supaya dia lebih jadi kecil lagi. Pada, awal, ya. pada awalnya 30 hari, Rasulullah SAW itu ber, ber di masjid. Hari pertama dah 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 buat amalan, buat amalan. Bila Nabi buat, jadi sunnah, jadi uh, sahabat ikut. Jadi uh, dalam kitab Sahih Bukhari menceritakan bila hari pertama Nabi buat tengok macam terlalu lama sangat ada yang mungkin uh, para isteri mengadu kan uh, suami aku tak balik pasal dak macam mana nak bersama pada waktu malam dan sebagainya ini ni lumrahlah untuk pasangan suami isteri eh jadi nabi buat 11 Ramadan sampai ke 30 itu pun ada ada memberikan suara-suara yang eh suami saya sibuk uh, buat ibadah lupa dengan isteri lupa tanggungjawab maka nabi zoomkan lagi 10 malam terakhir 10 malam terakhir pun ada hadis nabi nabi kata mengencarilah malam-malam ganjil Malam ganjil ada keluar lagi hadis Nabi kata malam 23 27. Ha makna dia ada yang 29. So kalau kita kita tak mampu untuk memilih uh, kata orang uh, tak mampu buat 30 hari then kita buatlah dalam keadaan yang 10 hari tersebut untuk buat. Tapi janganlah lepas ni pilih hanya malam ganjil saja. Hmm. Ada kemampuan buat je setiap malam sebab mungkin salah satu daripada malam tersebut adalah malam Lailatul Qadar hmm. yang kita akan dapat dan pahala ganjarannya lebih baik daripada seribu bulan yang beramal siang malam insya Allah. Kalau kita cakap pasal tentang ibadah Rasulullah Sallallahu ha. Alaihi Wasallam ni memang I ibadah. don't know anyone can compare. Ha. Yes. Um cara khusyuk dia Betul. um but kalau kita dapat dengar ha. um, dan kita dapat mungkin ambil iktibar hmm. daripada banyak-banyak tu kita ceritakan hmm. sedikit lah. hmm. uh, Bagaimana kan Nabi beribadah pada 10 malam terakhir sebab kata ustaz juga uh, Nabi cuba untuk tak nak tunjukkan beliau di masjid hari-hari. Sebab betul. kalau tak nanti orang akan uh, Nak ikut juga benda yang sama betul. Exactly Aa, betul. So Bayangkan He is so like He is so compassionate betul. Dia sangat fikirkan Tentang Tentang what will people want to do And need to betul. do So dia buat kat rumah Dia buat kat rumah Betul kan? uh, So it's between us And, and Allah SWT Betul uh, Jadi untuk 10 malam terakhir ini Apakah antara uh, Para sahabat yang katakan uh, Top favourite ibadah Of uh, Rasulullah SAW Uh, Nabi SAW sering kata orang tu dalam dia bukan dalam bulan Ramadan sahaja eh tapi dalam bulan-bulan yang lain pun memang hmm. Nabi SAW akan bangun untuk bertahajud. Uh, makna dia untuk melaksanakan solat tahajud pada waktu malam. Selepas terawih lah. Hai ada Nabi tidur dulu. Eh, hmm. maknanya Maksudnya tidur seketika dan kemudian Nabi SAW akan bangkit dan kemudian akan terus melaksanakan tahajud. Even kalau tadi saya boleh lanjutkan sedikit yeah. mengenai tentang soalan mengenai tentang Sayangnya Nabi SAW pada kita, yeah. sehinggakan uh, kalau kita tengok solat tarawih sendiri pada asalnya tarawih itu uh, mungkin tak tahu lah kalau ada cakap masjid sebelum ni ada yeah. pernah jelaskan ke tidak eh, uh, tapi uh, saya just kongsikan eh, mm. kalau dah pernah dijelaskan jadikan sebagai peringatan. Jadi solat tarawih sendiri pada awalnya tarawih ini perkataannya rahar, Rehat rehat eh, mana dia tenang-tenang. Uh, pada awalnya sejarah solat terawih dia bermula ketika pada bulan Ramadan yang mana salah satu daripada Ramadan ketika Nabi di Madinah yang mana Nabi SAW keluar pada waktu solat Isyak Nabi imamkan Isyak after Isyak terus Nabi SAW diri untuk melaksanakan solat sunat terawih secara berjamaah ha, jadi siapa yang semai Isyak jemaah dengan Nabi dia akan the first one yang eh ini solat yang baru Nabi buat maknanya dia solat terawih jadi maknanya dia mereka ikut Nabi SAW buat bila Nabi dah buat, menjadi satu kelaziman orang-orang ni dia orang, -orang ini, akan bawa cerita ini pada waktu subuh. Dorang tak ada WhatsApp. Dorang tak ada Facebook. Dorang tak ada apa untuk uh, untuk sebarkan eh. Jadi dorang Nabi akan balik uh, dan kemudian waktu subuh Nabi keluar. Siapa yang datang solat subuh berjemaah, mereka akan menceritakan semalam Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam lepas Isyak Nabi stay back untuk sembahyang bersama. Hari hari pertama jumlahnya biasa-biasa. Hari kedua jumlahnya luar biasa. Hari ketiga sampai lagi cerita tersebut sampai orang semayang uh, sujud di atas tanah. Wajib. Uh, Maksudnya mm. dia pasal terlalu ramai sangat sampai belakang. Mm. Hari keempat jumlah dah semakin kata orang tu uh, geng terawih macam Jumaat yang mm. macam Jumaat public holiday macam itulah. Mm. Dan melimpah sampai ke belakang. Jadi di saat itu selepas isyak uh, selepas isyak Nabi SAW tak keluar rumah. Nabi tak keluar. Jadi sahabat semua tak berani nak tanya nak ketuk rumah Nabi kan tak berani. Jadi semua tunggu semua yang ada yang baru sampai the first time. Kau biar betul kan? Are, you serious? Nabi SAW semayang Rawi ah. Yes. So yang the rest uh, Nabi SAW pada malam tersebut Nabi tak keluar Nabi semayang kat rumah. Dengan Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha. Sampai pada waktu subuh Nabi Nabi pergi semayang subuh ramai jumlah. Nabi SAW, dia dah habis semangat subuh, dia pusing dan dia menyampaikan tausiah. Tausiah ni ataupun kita panggil tazkirah lah, peringatan lah. Hmm. Eh. Macam, macam ceramah lah, tapi ceramah ringkas. Nabi pusing, Nabi cakap dengan para sahabat. Nabi kata, aku tahu kamu nak tahu kenapa semalam aku tak keluarkan. Nabi kata, Nabi kata, aku tak risau untuk melaksanakan ibadah secara berjamaah. Dan Nabi suka buat benda kata tersebut. Dan Nabi yakin sahabat pun boleh buat. Tapi yang Nabi risaukan kita ni. Nabi takut bila Nabi buat continuously for 30 days macam itu. Turunkan ingat itu wajib. Allah akan turunkan. Wahyunya mengatakan benda itu akan dijadikan wajib. Nabi takut. Hmm. Ha, sebab kalau kalau dia dah wajib, tak adalah bazar gelang. Hmm. Ha, tak adalah bazar-bazar yang yang lain-lain orang nak skip untuk semayan terawih kan dalam waktu tersebut. Jadi Nabi SAW kata, oh dia demikian, aku semayan kat rumah. Dan mereka para sahabat melakukan solat terawih selepas itu kat rumah sampai kewafatan Nabi SAW. Semayan kat rumah. Jadi bila dia menjadi jemaah macam kat masjid Singapura ni. Bila lepas pemerintahan Sayyidina Abu Bakar masih kat rumah, pemerintahan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, bila Sayyidina Umar dah perintah umat Islam semakin kuat, zakat mereka bayar, maka di saat itulah barulah uh, Sayyidina Umar kata bila dia tengok kat masjid, orang semayang macam tembok-tembok, sini satu grup, sini satu grup, sini satu grup kata Sayyidina Umar, alangkah indahnya kalau sekiranya kita dapat satukan satu imam dengan bacaan yang baik, mm -hmm. kemudian solat secara berjemaah. Kemudian mereka buat secara berjemaah, kata Sayyidina Umar pada hadis tersebut, inilah sebaik-baik bid'ah ah hasanah yang aku buat. Benda yang baru diadakan dan benda yang baik dilakukan oleh Sayyidina Umar ketika itu. Barulah mereka semayang, secara berjemaah sampai sekarang sebab wahyu dah tak turun lagi selepas kewabatan Nabi dah tak ada. Okay? Jadi maknanya, kita melihat bahawasanya bagaimana revolusi solat terawih itu berlaku. Hmm. Jadi berbalik kepada soalan yang macam 10 malam terakhir akhir oh. tadi. Eh? Bila uh, perkara tersebut ditanya mengenai tentang 10 malam terakhir First first of all untuk kita adalah yang penting First terawih jangan tinggalkan Walaupun dengan seringkas 8 rakaat Walaupun letih macam mana Cuba buat walaupun dalam keadaan duduk Ustaz saya ni mempunyai kekuatan Saya ni sihat hmm. Tapi boleh ke saya semayang terawih duduk Sebanyak 8 rakaat hmm. Tapi saya boleh berdiri Tapi kerana terlalu letih Kata Rasulullah SAW, dalam bab solat sunat, kamu boleh semayang duduk kalau sekarang terlalu letih ataupun kalau tak letih pun boleh sebenarnya. Tapi pahala kamu adalah sebahagian daripada orang yang berdiri. Ha, jadi maknanya dia, kalau macam mana kita letih pun, 10 malam terakhir tu, tu dah Baik dengan je. banyak kerja, nak cari bonus untuk air raya dan sebagainya. Try do our self untuk buatlah. Dan waktu terawih itu sebenarnya adalah luas Dia daripada lepas isyak sampai sebelum subuh mm -hmm. ha, Jangan kita ada mindset yang waktu tu hanya lepas isyak sahaja mm -hmm. That means kalau sekiranya kita tak mampu buat Kita tidur terlebih dahulu Maka kita bangun, kita nak dirikan solat terawih Boleh sahaja kita buat okay? Jadi first solat terawih jangan tinggalkan Sebab terawih ni tak akan jumpa dalam bulan-bulan yang lain Kemudian barulah kita menambahkan dengan ibadah-ibadah tahajud. Nabi SAW melaksanakan solat sunat tahajud. Kata Nabi, Salu rak'ataini khafifatain. Paling ringkas, paling letih, dua rakaat yang sangat ringan. Maksudnya tahajud. Tapi kalau sekiranya kamu mampu buat, buatlah lapan rakaat, dua-dua-dua dengan satu salam setiap satu. Kemudian... Satu salam satu masuk ustaz? Dua rakaat. Aha. Uh -huh satu salam. Okay. bukan ini macam bukan empat empat lah. Aa, tak aa, boleh empat empat leh. bukan tak boleh. Itulah sunnah yang Nabi buat pada waktu malam. Jadi dua dua. Yes, dua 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 dua, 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 dua sampai lapan. Mm. Macam semai terawih lah. Aa. Aa, tapi dia solat sunat tahajud. Okay, aa, apa kehebatan solat sunat tahajud ni? Mm. Aa, berdasarkan hadis Nabi saw yang mana nanti bila pada hari kiamat di mahsyar nanti bila tiba-tiba semua manusia dalam keadaan kerisauan aku ni macam mana keadaan di saat itulah nanti yang mana ada satu seruan suara mengatakan aina mata tatafaju Junubuhum anil mabaji yaduna rabbahum khaufan wa tamaa ah. mana dia suara seruan tu keluar mana dia hamba aku yang telah merenggangkan ponggong-ponggong mereka Daripada tempat pembaringan Semata-mata takut kepada Allah Dan mengharap dan mendambakan Sangat kasih sayang Allah SWT So Allah SWT keluarkan seruan Mana dia yang bangun Maknanya kita ni Aduh. tidur kan hmm. Kita renggangkan punggung kita Lepas tu kita doa menangis Minta ampun kepada Allah Kita mengharapkan kasih sayang Allah Kita mengharapkan dilimpahkan rezeki Diberikan kebahagiaan dalam keluarga Kasih sayang dalam rumah tangga Kita minta hmm. Mana dia Allah tanya hmm. Dan kata Rasulullah SAW bangunlah sejumlah orang tersebut wahum qalil mereka sangat sikit terlalu sedikit yang sanggup renggangkan untuk bangun pada waktu malam wahum qalil jumlahnya sikit dan kemudian mereka masuk ke dalam syurga dengan tanpa hisap ha, mungkin persoalan yang tanya oh kalau gitu ustaz saya bangun tahajud je tak payah buat lima waktu sehari hmm. saya bangun tahajud je tak payah puasa makna dia hmm. adakah kalau kita fikir dari sudut logik orang yang tinggalkan solat orang yang tak pernah puasa adakah dia akan semayang tahajud seperti itu jadi makna ni, ni orang yang makna dia memang dia lima waktu dah buat hmm. dah buat ibadah zakat puasa umrah haji dan sebagainya dia dah buat kebaikan dia, dia telah spiritual dia eh? nak, eh yes dia nak mencari lagi so hmm. dia buat so Rasulullah sallallahu bangun sehingga kan kita tahu kata saya nak, uh, kata Rasulullah SAW ditanya oleh sahabat hadis yang popular selalu kita dengar <coughs> uh, sahabat tanya ya Rasulullah engkau bangun pada waktu malam <coughs> untuk melaksanakan ibadah hmm. kan kau dah jamin maksum syurga kau jamin tak ada dosa kau confirm masuk syurga kenapa kau buat macam ini ya sallallahu inshaallah afala an aku abdan syakura tidakkah aku patut menjadi hamba Allah yang bersyukur jadi nabi bangun lagi-lagi pada 10 malam terakhir nabi berjauhan dengan isterinya uh, beritikaf di masjid sebab untuk melaksanakan ibadah pada waktu malam tahajud, tahajud. dan bukan dia tahajud Uh, dalam kalau kita mampulah eh kalau kita mampu di luar sana saya eh, pesan, -pesan pada diri saya sendiri dan juga di luar sana kita tambah selain pada salat tahajud Salat sunat taubat eh maknanya kita banyak dosa banyak silap kepada Allah. Dua rakaat juga ustaz eh. Dua rakaat mm -hmm. diniatkan sunat sunnatat taubah raka'atain lillahi taala sahaja mm -hmm. aku mendirikan salat sunat taubat dua rakaat kerana Allah taala. Kelainan salat sunat taubat adalah di sujud terakhir mm -hmm. kita membaca tasbih tasbih Nabi Allah Yunus alaihi salam. Yang mana Nabi Yunus kita tahu bila dia merajuk daripada kaum dia, hmm. aa, bukan dia tinggalkan ayah, dia rasa macam kecik kecil hati, kecil hati wow. lah. bawa diri lah macam kenapa kaum pun tak dengar kan. Makan dalam ikan paus dan dia membaca tasbih, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hmm. Selama 40 hari Nabi Allah Yunus baca zikir tersebut dalam perut, tersebut, perut ikan tersebut, sehinggalah Allah SWT beri Allah yang jaga makan minum dia. Allah yang ampunkan dosa dia. Allah yang berikan kebaikan bagi dia. So, kita solat sunat taubat kalau kita mampu sujud terakhir bacalah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin dan kalau tak ingat subhanar rabbi ala wa bihamdi pun tak ada masalah kemudian kita beri salam banyakkan istighfar banyakkan juga membaca uh, apa kata orang tu uh, doa pengampunan kepada Allah Subhanahu taala iaitu nama penghulu doa penghulu istighfar Allahumma anta rabbil la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka sampai habislah baca doa tersebut. Sebab ketika sujud uh, dan ketika kita beristighfar, istighfar ni dia punya fadilat sangat besar. Uh, kalau saya tambah nanti ya, dah cerita sahaja. dia terlari. Boleh, nak, nak dengar? Boleh ya, nak, nak nak dengar Ustaz. Nah, boleh. Eh? Uh, cerita istighfar ni pula, istighfar ni maknanya kita astaghfirullahalazim azimastagfirullah kan? hmm. Kalau kita jadikan zikir, dia bukan aja pengampunan dosa tetapi hajat dia makbulkan. Oh. pada satu ada satu peristiwa berlaku pada zaman aimmatil mujtahidin. Aimmatil mujtahidin ni imam mazhab. Ha, contohnya kita tahu kan kita kat Singapura ni rata-rata bermazhab Imam Asy-Syafi'i rahimallahu. Imam As Syafi'i rahimallahu. So mazhab yang diiktiraf ada empat Kita tahu mazhab Imam Hanafi rahimahullah, mazhab Imam Malik rahimahullah, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, Imam Ahmad bin Hanbal ataupun Imam Hanbali. Mm -hmm. So pada satu ketika di zaman Imam Hanbali ketika itu memang tak ada macam saya cakap lah tak ada media sosial dan sebagainya kan orang tak kenal. Tapi orang dengan nama aja, daripada negara kota semua dengan nama dia ni uh, orang yang hebat hebat. Tapi tak nampak muka. So Imam Han, Imam Hamzali adalah seorang yang menghafal hadis dan sebagainya orang hebat, pengasal Mazhab. Uh, satu ketika dia pergi berhijrah, eh, berhijrah dia pergi merantau lah, Merantau di sebuah tempat. Dan di kawasan tersebut ada masjid. Dia cuba nak beretikaf di masjid tersebut. Nak tidurlah Ketika dia nak tidur di masjid tersebut sekali tiba-tiba siakul masjid. Siak siak masjid ni penjaga masjid. Mm -hmm. Kalau kat Singapura biasa orang panggil noja lah, mm -hmm. anujir. Ha, Kalau dekat pergi Malaysia mm. selalu macam surau-surau masjid-masjid dah panggil siak siak siak, siak. masjid. Ha. Mm. Kalau orang Singapura siak lain pula kata-kata yang mm -hmm. lain kan macam mm -hmm. negatif ni kata-kata. Jadi siyakul masjid ni dalam bahasa Arab ni lah. Tengak jadi penjaga masjid. Penjaga masjid ha. So dia jaga. Sekali tiba-tiba nak tidur tak boleh. Dia tengah bersihkan. Dia kata kena keluar. Dia tak kenal itu adalah Imam Ahmad bin Hanbal. Dia kata keluar. Tuan kena keluar. Ha, boleh tidur dekat depan gate masjid lah. Dia bawa. Tengah perbuatan tu berlaku antara siyak masjid dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Uh, dan dekat kawasan masjid tersebut, depan tersebut ada sebuah kedai roti. Hmm. Yang mana pembuat roti tu pada waktu malam Macam ada tingkap sambil buat Sambil nampak peristiwa tersebut Nampak orang tu kena keluar Duduk dan sebagainya Jadi terus siap muzik dah masuk Dia tak sampai hati Dia keluar Dia jumpa dengan Imam Ahmad bin Hanbal tu Dia cakap Tuan uh, Sudi tak Tuan uh, tidur kat tempat saya hmm. uh, Sebab saya, Tuan tidur kat sini Tempat yang tak serisa lah Kata Imam Ahmad bin Hanbal Tak kenalkan diri pun hmm. Salih tak kenal mengenal ini. Dia kata takpelah bolehlah uh, Saya pun ikut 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 Uh, tukar roti tu kata okey tuan baring kat sinilah dia, dia baring baring imam Ahmad bin Hanbal baring sambil melihat orang tu buat roti lah dia tiba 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 roti tirai-tirai roti tapi mulut dia kumat kamit mulut orang yang buat roti tu kumat kamit tapi imam Ahmad bin Hanbal tak tahu apa yang dia bicarakan hmm. kan uh, jadi tengah kumat kamit kumat kamit kumat kamit sekali sampai dia dah selesai habis dia dah nak duduk dia nak rehat dia tengok Imam Ahmad bin Hanbal belum tidur. Dia kata, oh Tuan, uh, Tuan datang daripada mana kan? Uh, kenapa Tuan tak ada tempat tidur? Oh, dia kata, saya ini musafir, sekian-sekian-sekian. Uh, saya nak tanya satu soalan boleh tak? Kata Imam Ahmad Ambal. Apa soalan dia? Uh, Tadi saya nampak, saya perhatikan berapa jam awak buat roti sambil mulut, awak tak berhenti kamit. Boleh saya tahu apa yang awak bicarakan? Mm -hmm. Kata tukang roti tersebut, saya sentiasa beristighfar pada Allah. Maknanya dia sambil buat, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Jadi kata Imam Ahmad bin Hanbal, bila kamu beristighfar, apa fadilat yang kamu dapat? Apa kelebihan yang kamu dapat? Dia kata, aku yakin Allah akan mengampukan dosaku. Dan kagumnya bila aku beristighfar pada Allah, tidak pernah Allah SWT me me apa kata tu, menolak hajat aku. Semua hajat aku minta, Allah mudahkan, mudahkan, mudahkan. Hanya Masya satu hajat Allah. aja yang Allah belum makbulkan. Kata. Allah. Ha Kata Imam Ahmad, boleh saya tahu apa hajatnya? Hajatku untuk bertemu dengan seorang alim yang bernama Imam Ahmad Ibn Hanbal. Hmm. Oh, touching kan? Jadi terus Imam Ahmad Ibn Hanbal tersentak dengan dia kata, Subhanallah. Allah telah menerima hajat kamu. Akulah Ahmad Ibn Hanbal. Allahu Akbar. Daripada barakah istighfar minta ampun kepada Allah, mendatangkan hajat kepada kita untuk menerima sesuatu. So, jadi maknanya berbalik kepada taubat tadi. Bila kita laksanakan solat sunat taubat dua rakaat, kita beristighfar pada Allah, bukan aja Allah bersihkan kita. Dia macam gini tau, sis. Bila kita tengok dalam ayat Al-Quran, di akhir-akhir ayat, kebanyakannya, Allah SWT akan gabungkan nama Allah. Contoh dia macam Azizun Hakim, Ghafurun Rahim. Kan? Kalau kita tengok, Ghafur tu adalah perkataan nama Allah Maha Pengampun. Rahim Allah Maha Penyayang. Tapi dalam Al-Quran pun Allah SWT berikan kepada kita Allah tak cakap yang afala ta'kilun. Allah suruh, selalu, selalu mengingatkan kita afala ta'kilun. Adakah kamu tidak menggunakan akal dengan menilai Al-Quran? Afala tatafakkarun. Adakah kamu tak fikir bila kamu tengok Al-Quran? Para ulama yang mengaji Al-Quran bila kita baca dalam dalam setiap ayat eh kenapa Allah tak gabungkan antara ghafurun rahman? Ghafur Maha Pengampun. Rahman Maha penyayang kita baca Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha pengampun, Maha pengasih lagi Maha penyayang itu tak? Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman itu nama Allah, penyayangnya Allah. Dia menyayangi semua makhluk yang Allah ciptakan mendapat tempias kasih sayang Allah sama ada kasih sayang itu berbentuk uh, kata orang tu kasih sayang itu berbentuk uh, orang yang beriman hmm. ataupun tidak beriman dapat kasih sayang Allah tapi ar-rahim uh, kasih sayang yang Allah berikan hanya kepada mereka yang beriman kepada Allah yang dijamin syurga hebat kan jadi sebab itu kita tengok Allah tak datangkan ghafurur rahman dan Allah tak datangkan rahim baru ghafur sayang baru baru maaf, minta apa kata orang pengampunan rupanya makna yang tersirat adalah Allah suruh kita, Allah tu maha penyayang. Dia dah memang sentiasa. Kau minta maaf, aku maafkan. Kita je nak sombong, aku tak nak minta ampun dengan kau. Ataupun kita nak beristighfar dan bertaubat kepada Allah. Bila kita bertaubat, Allah akan mengampunkan kita punya dosa. Malahan terus barulah Allah datangkan sifat Ar-Rahim. Allah akan memberikan kasih sayang. Dan rupanya Ar-Rahim tu digunakan sebab Ar-Rahim ini specially untuk orang beriman saja yang dijamin syurga. Tidaklah rafur rahman Tidaklah hmm. kepada orang yang mungkin Belum lagi beriman kepada Allah Kalau belum beriman, dia kena beriman dulu Baru dah minta pengampunan, baru dah dapat Ar-Rahim khusus kepada kita So kita dapat dua tau Kita dapat Ar-Rahman, kasih sayang Allah sebagai hambanya Kita dapat Ar-Rahim sebagai orang yang beriman kepada Allah SWT Lihatlah, Allah dah bagi kepada kita Sama ada kita nak untuk minta pengampunan kepada Allah Ataupun tidak aja. Mengenai tentang macam tadi, kita baca tasbih dalam sujud kan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan antara ibadat solat yang kita lakukan daripada awal hingga rukun kita solat antara rukun-rukun tersebut kat mana yang Allah paling dekat dengan kita adalah ketika kita sujud ketika dahi kita di bumi kalau fikir logik akal kita kat bawah lagi jauh dengan di atas betul hmm. tak tapi kalau fikir dari sudut akidah kita, kata Rasulullah bila kamu sujud, kamu adalah hamba yang betul-betul apa kata orang memasrahkan segalanya, kata orang merendahkan diri ke bumi. Malahan saintifik saya pernah baca dalam uh, satu kajian artikel pada 2001 eh. Dia kata sujud bila kamu bila dunia ni dah penuh dengan teknologi, kita banyak gadget yes. sana sini kan. Bila gadget dah terlalu banyak dia dia kadang-kadang sampai ke tahap kita pening kadang-kadang kita pening. Kita tengok lama-lama hmm. skrin tak boleh tengok lama-lama. Pening kan kalau pakai pakai mata dia akan cakap okey pergi tengok uh, eye yes dan sebagainya. So in the end scientific kaji rupanya dia kata bila kamu kembalikan uh, uh, benda tersebut ke tanah hmm. dia akan menghilangkan kepada ke peningan kepada pening-pening yang kita lalui lah. Oh. So bila dia gaji, oh orang Islam lima kali sehari kita sujud dengan betul dan kemudian kita kembalikan segalanya besar darah pun circulation akan naik dan sebagainya. So apa lagi kehebatan sujud? Kita sujud pada Allah Subhanahu Wa Taala. Munanya ada lagi kisah mengenai tentang sujud pun hebat, hmm. aa, tapi takut tak cukup masa nanti wow. kan. Aa. Saya pernah saya dengar tentang hmm. cerita istighfar ni ustaz Benarnya sebenarnya. Hmm. Ni kali kedua saya dengar. Aa. Kali pertama saya dengar saya lagi ada lah, saya nak nangis macam nak gila. So kali kedua saya dengar saya macam aa. Ya Allah. Ya? Dia macam kadang-kadang bila kita minta Allah SWT, kita Betul. minta, kita minta, kita minta merayu, kita, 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 kita minta, tapi kita lupa untuk minta maaf terlebih dahulu. Betul. Uh, so, that's a good example a reminder bahawa you keep on minta maaf, minta maaf, minta maaf, yes. me mengharapkan tak ada hijab antara doa awak dengan Allah SWT. Betul. So, that is beautiful kan? Yes. Bayangkan Allah tu dapat drag uh, uh, orang yang sangat alim ulama'. Betul untuk datang dan bukan dia nak datang berjumpa queue up tau jumpa yes. tau dapat berjumpa dengan dan dia kerja kat tempat situ je roti je yes. so bayangkan uh, seorang imam ahli ulama tu yes. dibawa dan korong, in the istilah of the heret oleh Allah Subhanahu taala untuk jumpa betul. dengan lelaki yang ordinary ni lelaki yes. biasa saja betul betul hanya dengan beristighfar betul masyaallah so really make us think that there is really no doa that is big enough betul for us kalau kita keep on yakin dengan the power Betul. of istighfar. The power of doa jangan sekali-sekali kita kita rasa uh, doa itu tak ada power. Saya selalu melalui fasa uh, ustaz menjadi ustaz asal asatizah ni kita sering didatangi oleh mereka yang bermasalah. Ha, maknanya dia jarang sekali kita dengan kita macam orang datang Ustaz saya dapat bonus saya nak share tak ada kan Selalunya kita ni didatangi oleh Ustaz saya ada problem dengan suami saya Ustaz saya ada problem dengan isteri saya Ustaz saya ada problem dengan anak-anak saya Ustaz saya ada problem Even saya juga merupakan uh, volunteer di prison mm -hmm. Mana dia counseling di prison jumpa dengan anak-anak <coughs> Bukan anak-anak lah dah ada yang dah dewasa dah peringkat adult eh. um, uh, Di sanalah masyarakat Islam kita pun bila orang dah buat kesilapan, kesalahan, tapi orang cakap adakah Allah akan menerima taubat mereka dan sebagainya. Mereka kat dalam. Eh? So saya cakap jangan sekali-sekali uh, rasa doa itu ada apa tidak di tidak didengari lah makna dia. Doa ni dia macam ni tau. Kita minta kepada Allah, dia bukan bukanlah Allah nak bagi tu macam gedung IKEA yang dibagi bagi bagi sold out. Tak. Rahmat Allah tu sangat terlalu luas. Allah bagi pada kita bukan bermakna Allah bagi kurang pada yang lain. Saya pernah satu cerita uh, cerita uh, kelakalah eh tapi hmm. boleh jadikan sebagai teladan. Macam contoh. Ada sebuah masjid yang kecil, dia dan dengan saya ustaz. Orang selalu kalau ustaz buat uh, tahlil doa selamat kan orang kasi nama untuk baca Fatihah kan. Macam mana ustaz buat saya kata nama-nama uh, tersebut kita paparkan di skrin dan kemudian saya jamakkanlah untuk baca ke Fatihah dia kata, "Oh, kita tak ustaz, kita baca satu-satu. So, kalau ada 800 nama 800 kita baca." Jadi saya kata, oh parah gitu kan. Dia boleh pas-pas tau baca nama sebab mindset kita memikirkan yang setiap nama tu perlu disebut. Yang macam Allah tu tak bukanlah Tuhan yang maha berkuasa. Kan? Dan kata orang tu, yang ada orang pula satu nama nak satu fatihah. Sedangkan dia ingat macam satu fatihah ni dah bagi, nak kena baca lagi untuk diberikan. Kita lupa Allah maha mengetahui. Maha mengetahui kepada yang lain. sebab itu sebab itu kehibatan. Uh, dalam Islam ni dia Islam ni dia bukan sahaja uh, kepercayaan dia bukan sahaja menggunakan akal tapi dia juga melibatkan uh, akidah kepercayaan kita macam contoh saya kasih contoh uh, macam dalam bab uh, masul khuf eh kalau dalam fikah khuf ni maknanya dia uh, masuh tu membasuh mengambil wudu basuh hmm. atas tapak kaki maaf eh okay. ya, tapak okay. kaki sini tapak kaki okey oh. so tapi bagi mereka yang memakai kasut uh, leather tau hmm. uh, sebab uh, pada uh, pada zaman nabi ataupun sekarang pun zaman ada negara yang sejuk hmm. jadi mereka bila nak ambil wudu kena air terlalu sejuk kan hmm. jadi bab wudu dalam bab wudu sampai kepada kaki dengan syarat-syarat yang tertentulah mereka tahu kalau bermukim selama satu hari satu malam mukim tu maknanya dia tinggal negara tersebut sehari semalam tak buka kasut wuduk dia masih sah. So dia basuh atas sajalah. Kalau mm -hmm. Singapura selalunya yang dibuat kita anjurkan kepada mereka-mereka yang NHS lah. mm -hmm. NS yang kat hutan yang susah nak buka boot dan sebagainya. So uh, Rasulullah sallam mengajar basuh sebelah atas. Atas saja. Ambil air sabu. basuh sabu, yes. Mm -hmm. So Sayyidina Ali radhiyallahu anhu adalah menantu Nabi mm -hmm. kan dan sahabat khalifah keempat. Sayyidina Ali kata apa? Dia kata Kalaulah Islam itu diberikan kepada aku Maknanya Islam tu Akulah Nabi lah, maknanya hmm. contoh lah eh. Kalau diberikan kepada aku, setentunya Membasuh bawah lebih utama daripada basuh atas okay. Logik kan hmm. Logik akal, yang kita pijak bawah, bawah. Hmm. Tapi kemudian kita basuh atas Kemudian bawah kita tak bersihkan Kita terus mayang, yeah. jadi kalau dia kata saya Ali, Kalau Islam tu diberikan kepada aku Setentunya basuh bawah itu lebih utama Daripada basuh atas hmm. ha. Tapi Islam adalah Uh, diberikan kepada Rasulullah SAW dan kita perlu beriman kepada Nabi maka membasuh atas adalah masul khuf maknanya dia atas so apa yang saya nak sampaikan sini kalaulah agama itu hanya berpandukan pada akal satu Fatihah satu orang maka kat situ kita akan rasakan bahawasanya agama ni tak ada dari sudut erti kepercayaan. Mm -hmm. uh, tapi kerana ada akidah kepada dia, kita kena beriman pada itu Allah. Itu teknikal eh. Teknikal ya yeah. kita beriman pada Allah Tuhan yang yang maha berkuasa, maha mengetahui Apa isi hati kita uh -huh. Jadi sebab itu berbalik kepada topik Berdoa, jangan kita ingat Bila kita berdoa Allah SWT tidak akan memakbulkan doa kita Kecuali kata Rasulullah SAW Mereka yang doa ditolak Adalah yang pertama uh, Selagi mana mereka tidak syirik eh? Kedua, antaranya Adalah doa Mereka yang memohon Sesuatu perkara yang Melibatkan kepada perkara yang haram. Ha, contohnya contoh dia macam Bantik. ya Allah ya Tuhanku kenakanlah nombor itu ya Allah. Ha, contohnya contoh hmm. dia kan. Perkara ber yang melibatkan perkara yang haram ataupun ada ayat Arab bismillahirrahmanirrahim minu. perkara yang haram adalah dilarang. Dan kemudian doa mereka yang ta'ajjal. Ta'ajjal ni apa? Mereka yang terburu-buru untuk meminta doa mereka dimakbulkan. Hmm. Ha, sebab sahabat tanya apa ma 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 makna ta'ajjul ya Rasulullah? Apa makna Tak Ta'ajjul ni mereka yang tergesa-gesa terburu-buru. Awak yang bagi Allah deadline eh. Yes, macam contoh mm. dia dah doa kan. Mm. Sekali lepas tu dia dah doa. Sekali kita, dia jumpa kita, kita mm. kata doalah pada Allah kan. Aku dah doa, dah give up lah. Saya dah doa tapi tak buat lagi. Allah tak bagi. Ha, selalunya macam gitu, pasangan-pasangan yang dah bertunang eh. Mm. Bila dia ada masalah uh, nak mendirikan rumah tangga, nanti uh -huh. dia jumpa saya. Saya suruh so nasihat kepada mereka Semayang istighara saya kata sebab istihara tu satu solat yang mana Allah Subhan Nabi SAW alaihi wasallam pada kita sunnah atas sebab untuk Allah pilihkan. Kadang-kadang kita rasa kita takut kerana dia dah sayang sangat, dia takut sekali semayang Allah tentukan dia bukan jodoh. Hmm. Mereka takut gitu. Tapi saya cakap kalau kamu rasa ragu-ragu ada keraguan sekarang, solat istihara Allah yang tahu masa depan kamu mana yang baik dan mana yang tidak. Kadang-kadang dia dah semayang sekali aje, lepas tu dia expect untuk dapat sesuatu jawapan dengan segera. Dan semangat siaroh, dah Ustaz. Bila buat semalam? Eh nantilah. So, dia tak nak, dia tu nak kena buat berkali-kali. Sama juga dengan doa. Kita buat sekali, kadang-kadang Allah tak mampukan. Kita doa agar adik-beradik kita yang kita bermusuhan. Ibu ayah kita yang dalam kita ada serisi faham. Mm -hmm. Mertua kita yang kita dah jadi menantu yang berjauhan. Mm -hmm. Kita doa kawan-kawan kita yang dulu sahabat menjadi orang yang jauh daripada kita. Mm -hmm. Ya Allah, pernah tak kita angkat tangan, Ya Allah, Ya Tuhan, Fulanah binti Fulan adalah sahabat aku aku perlukan dia aku perlukan agar engkau membersihkan hati aku dan sama-sama engkau dapat memberikan kebaikan bagi so this is the thing yang sometimes orang uh, lupa untuk bermohon pada Allah so berbalik kepada malam tadi yang qiyamul lail banyakkan juga dalam dalam setiap sembahyang kita kita mohon dan doa pada Allah Subhanahu taala so, macam tadi saya tambah solat uh, kita sembang tarawih sembang tahajud semayang uh, taubat dan kemudian semayang apa lagi boleh buat solat sunat tasbih. Tasbih. Solat sunat tasbih ni wasiat Nabi kepada pak ni Sayyidina Ibn Abbas. Nabi kata kepada Sayyidina Ibn Abbas, wahai pak cikku kau nak tak aku berikan kau satu kehebatan yang ada di dalam langit dan juga bumi. Allah. Maka solatlah sunat tasbih dengan setiap solat tasbih tu dua rakaat kita akan baca 300 tasbih. Kan? Okay. Itu yang selalu orang tak larat tau Kadang-kadang dekat masjid pun hmm. gitu Sometimes bila kita kita semayang jemaah Kadang-kadang ada orang kata Oh bangun kiam ni Baik semayang sendiri Dia boleh Kalau yeah. kamu boleh buat Tak ada masalah Tapi kadang-kadang Kita kena fikir Ada orang yang baru kenal agama yeah. Jadi dia pergi ke masjid Dia mengharapkan Tunjuk ajar Daripada seorang imam Untuk membantu dia Tasbih so, saya rasa kena Kena grup lah yeah. Ustaz Ambil yeah. Ya betul-betul Dan uh. dan tasbih tu Bila kita dah Time sujud tu kan Memang kalau tak betul-betul boleh melayang juga boleh melayang Haa, oh. sebab kita dah tasbih pada Allah setiap tasbih itu kan diri 15 kali, Rokok 10, 10 10 10, 10 dan dah e. habis the first 2 rakaat kira betul-betul tu. Ah yes, kena kira betul-betul. Oh. kalau sekadar perkongsian bila kita berdiri dan niat salat sunat tasbih kerana Allah Taala 2 rakaat, Fatihah, surah dan kemudian bertasbih sebanyak 15 kali dulu. Hmm. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu ya akbar. Ada orang tanya macam mana nak kira ustaz? Kalau kita sembah sendiri gerakkan tangan sajalah tak menjadi masalah Memul tidak mengatakan. Uh, 15 kali ustaz eh. Per First rupanya, 15 kali. 15 times. Yes. Lepas tu then Allahu akbar rukuk tasbih sebanyak 10 kali. Ha, terus 10 je. Hmm. Sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hmm. 10 kali tasbih. Ataupun tak payah rabbana walakal hamdu pun terus 10 kali tasbih tak ada masalah. Hmm. Sujud 10 kali, duduk antara dua sujud 10 kali, sujud 10 kali, duduk dulu jangan bangun. 10 kali. Ah. Uh. Ha. dah habis 10 kali diri. Oh, selepas sujud bangun 10 kali lagi. 10 kali, yes. Maknanya dia jangan terus diri dulu. Maknanya dia duduk 10 kali, after that baru you diri Fatihah balik. Maknanya okay. dia the first rakaat dah complete 75 tasbih. Second, sama juga buat. Cuma second, yang tahiyat tu, duduk tahiyat, jangan at-tahiyat tu dulu. Tasbih dulu, subhanallah, sepuluh ah. kali. After that, baru at-tahiyat tu, tu, sampai habis. Beri salam, settle dua rakaat yang pertama. Kemudian, dua rakaat yang kedua, sama juga kita buat perkara tersebut dan guna kita doa kepada Allah kata Nabi kalau kamu mampu buat setiap hari buatlah tak mampu seminggu sekali tak mampu sebulan sekali tak mampu setahun sekali tak mampu at least seumur hidup sekali dapat buat pun jadilah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah untuk meringankanlah eh. Ya. Dah habis semayan tasbih, nak tambah lagi semayan, semayan sunat hajat. Ya. Minta pada Allah apa-apa yang kita nak minta dan akhirkan dengan salat witir lah. Sebab so, uh, itu ramai yang akan uh, uh ter apa uh, uh, tu terburu-buru untuk ikuti solat yes. uh, kiam di masjid betul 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 jadi dia buat macam okey dia macam tak ada macam at least it's your own personal KPI lah betul, macam okey tak apalah i buat at least sekali lah dubai yes. uh, i buat as, once in ramadan betul And tapi kita perlu logik juga kepada muslimah di luar sana lah sebab kerana 10 malam terakhir kena pula hari yang dia tak boleh puasa. Ah, tu dia. Betul ha. Hari yang tak boleh puasa. Jadi kepada mereka yang tak boleh berpuasa, jangan risau, bangun dengan kita berzikir kepada Allah pun memadai. Hmm. Kita berzikir, kita berselawat pada Nabi SAW itu yang kita perlu buat tak payah dalam keadaan yang suci, maknanya dia kan. Hmm. Terbuat dalam berzikir. Kalau malam itu adalah malam Lailatul Qadar dengan kita bangun tersebut, kita mendapat pahalanya di sisi berzikir. Allah Subhanahu Wa Taala. Even pada ibu-ibu di luar sana yang mana mungkin nak Uh, suami sibuk buat ibadat Kita ni nak buat Tapi fikir nak siapkan sahur Maknanya bila nak pergi dapur tu Nawai tu uh, Sahaja aku siapkan sahur Kerana Allah Ta'ala Kita juga menyiapkan juada Untuk ahli keluarga Kita dapat ganjaran Di sisi Allah Ta'ala Sebab apa yang nak dikatakan Pada malam Lailatul Qadar ini Adalah orang yang mendapat Malam Lailatul Qadar ni Adalah orang yang bangun Berkiamul lain Maknanya dia berdiri pada waktu malam Sama ada melaksanakan ibadah Ataupun amal-amal soleh hmm. Buat sesuatu amal soleh Last question Ustaz, M saya tahu M Amas, Amas, Ustaz. Ha? Saya sebelum uh, kita tutup tirai Ustaz. Ha? Um, cakap tentang isteri yang okay. uh, tak ada masa nak pergi masjid ha? ataupun mereka tak dapat sepuasa. Ha? Kaum Adam pula Ustaz, kadang kadang masjid penuh dengan orang. Betul. Tapi ada yang memang nak shift. Ha? Macam mana nak buat oh, Macam mana Ustaz? Okay. So kalau sekiranya dia kerja pada okey dia kalau kerja pada waktu malam macam saya katakan tadi uh, saya tak pastilah kalau kerja malam suruh masuk buat apa eh? Kadang-kadang pukul Pepenaya ah, kueh. Ah. Tujuh <laughs> mana? Sebelas pagi. Ah. Uh, dia masuk sebelum maghrib. Okay. Dia habis selepas subuh. Okay. And then it's like the waktu faham, faham, apa lah. tu? Apa nama Apa nama Waktu dalam tu kadar kan? Betul betul betul. It's after maghrib and then by subuh okay. kan? So bila kita sebut tentang malam ni, ya eh, istilah malam, lail, lail eh. malam. Uh, para ulama mengatakan malam ini. Ada ulama membagikan malam ni kepada tiga bahagian, mm. ada membagikan kepada lima bahagian. Tapi kita ambil yang tiga bahagian senang fahamlah. Mm. So tiga bahagian ni macam mana? Maknanya malam bermula daripada istilah malam adalah lepas azan isya lah. Maknanya isya tu dah waktu malam. Maknanya kalau kita ambil lapan setengah, kita divide by three. Maknanya dia bagi pada tiga tiga peringkat. That means sembilan setengah, sepuluh setengah, sebelas setengah. Okay, pastu dua belas setengah, satu setengah, dua setengah, tiga setengah, empat setengah, lima setengah. That means sembilan okay. jam. So ada tiga bahagian. So bila mendapat Malam Laitu Qadar ni, dia tak semestinya bangun malam tu. Bangun untuk bertahajud. Kalau bangun, Alhamdulillah. Tapi kalau selep kamu solat isyak dan kamu berdirikan solat terawih, itu je yang termampu bagi kamu dan kemudian kamu ada ke urusan yang lain, maka kamu dah buat ibadat, itu dinamakan Malam Laitu Qadar, kamu dapat malam tersebut. Dia bukan malam tu nak kena hanya mereka yang bangun pada waktu malam. Ha. So, cuma... Macam tadi berbalik kepada tentang ibadat. Cuma yang satu per tiga ni Bila pada malam-malam tak akhir, Nabi buat satu per tiga adalah ibadat Tiga per tiga adalah ibadat. So Nabi tidur yang dua per tiga tu ha, Maksudnya, hmm. badan pun perlukan rehat kan hmm. Satu per tiga buat ibadat, tiga per tiga buat ibadat. Ini yang kalau kita kerja siang, kita mampu buat, buatlah. Tapi kalau kita tak mampu, maka kita buat pilih salah satu lah. dia, yang ini satu tiga yang ini bangun sikit pun tak ada masalah. Sahur confirm bangun. So kalau yeah. sahur kita bangun, kita buat dua rakaat pada ringan pun, Alhamdulillah. Orang yang kerja night shift, kalau sekiranya mereka boleh ada sedikit break untuk solat isyak, maknanya lepas isyak tersebut, tambahkan solat terawih dengan walaupun kalau betul-betul rushing sangat, dua rakaat pun jadilah. Tapi kalau boleh buat lapan, buatlah lapan rakaat. Pada malam tersebut, pukul 10 lebih ke kita buat, pukul 11 kita buat Orang tengah, kawan-kawan member tengah hmm. cover kerja ke kan hmm. Kita boleh buat-buat Yang dianggap sebagai smoke break tu eh Yes, yes Tapi kalau kita tak mampu langsung Memang kerja dia memang perlukan wujudnya jasad Berdiri. Dan tubuh kita kat situ hmm. Maka memadai ingat seperti peristiwa tadi Seorang uh, pembuat roti tersebut bertasbih dan beristighfar pada Allah Niatkan ya Allah ini adalah uh, pengorbananku Untuk kiam aku Maka mudah-mudahan kau menerima So siapa kita untuk menilai yang ibadah dia adalah sedikit. Yeah. Manusia tak mampu nilai tapi Allah akan tengok apa usaha, usaha kamu. dia. Even kamu dalam keadaan bekerja berdiri seorang-seorang pun, mm. uh, kamu anu uh, no trafik ke, kamu buat driving ke, kamu buat apa ke, kamu tetap masih lagi mengingati Allah. Itu yang diharapkan. Usaha di dalam yeah. kepayahan dia eh? yes kepayahan yeah. Tapi bagi orang yang dah complete, boleh complete maknanya dia boleh ada masa Uh, boleh lawan benda ni lah sebab Nabi SAW mengatakan apabila anak Adam itu tidur mm -hmm. Mereka di uh, ada tiga uqdah tau lah. Uqdah ni apa? Ikatan Tiga ikatan yang diikat oleh iblis dan syaitan uh, ha, Maksudnya ada tiga ikatan Walaupun Ramadan Ustaz uh, ha, Ramadan, sebab tu ada khilaf Ada ulama mengatakan bahawa syaitan iblis itu diikat Dan perbincangan dia panjang mm -hmm. Ada mengatakan yang diikat adalah syaitan-syaitan yang ganas Ha, maknanya dia yang tak ganas yang tak ganas tu macam mana Sebab apa mereka katakan Kalau uh, dia mengatakan yang ganas diikat Yang tak ganas tak diikat Dia mengatakan semua syaitan diikat Tapi tunjuk aja syaitan yang diberikan kepada nafsu tu masih ada Betul orang masih lagi buat jenis jahat hmm. Faham tak? Maknanya dia macam masih lagi ada orang yang beriman kepada Allah Tapi tak puasa kat luar sana hmm. nah, Macam mana? Kita kata iblis dah tak ada, syaitan dah ada Sebab iblis dia didik kita Didik nafsu kita 11 bulan Lepas tu hanya sebulan sahaja yang mana mereka dikawal dan di, diikat oleh Allah Subhanahu Taala. Sebab itu kita tengah nak refresh balik kita punya nafsu tersebut. Jadi tiga ikatan yang mungkin diikat bukan saja iblis mengikatnya tapi dalam masa yang sama bila nafsu dah diterin macam itu jarang-jarang bangun malam, jarang-jarang bangun untuk melaksanakan tahajud, maka benda tu bukan satu benda yang mudah. So tiga ikatan uqdah tersebut hanya boleh dilepaskan kata Rasulullah apabila kita tersadar. Mm -hmm dan kemudian kita menyebut nama Allah. Allah. dia nah, kita sebut Allah ke ataupun la ilaha illa la ilaha illallah lahul mulku wa lahu alhamdu yuhyi wa wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mana dia kuatkan. Uh -huh. First kalau kita sebut nama Allah, ikatan tersebut akan terlepas. Uh -huh. Kemudian apabila kita pergi ke tandas untuk mengambil wuduk, ikatan kedua terlepas kata Rasulullah. Allah. Kemudian yang ketiga apabila kamu bertakbir mendirikan ibadat solat pada waktu malam, tiga ikatan terlepas dan bila tiga tiga ikatan terlepas ni maka kamu akan terhindar daripada hati yang kotor dan sifat yang malas. Ha, tapi kalau tak iblis akan menghayunkan bicara kepada kita bila kita tersadar malam masih panjang. Leak ah. Ha. Ha. Lagi setengah jam. Ya yeah, setengah jam snooze <laughs> snooze. Jadi snooze lagi snooze lagi. That is reality lah. Ya Allah. Ha. So, dan sad part dia. Dia terbangun tu memang Allah ada kejutkan ni. Ya yeah, betul betul betul. Ha, sampai imam Uh, imam Hasan ee uh, oh, saya nama tapi tak sedar saya Imam Al-Hasan mengatakan hmm. um, ada, Dia ada ada seorang alim eh anak murid dia jumpa dengan dia dia kata wahai imam hmm. aku kau suruh kita bangun waktu malam tapi aku tak pernah bangun malam. Dia kata aku tak pernah bangun bertahajud bat pun. Ha. Dia kata tapi cukup rezeki. Kehidupan aku bahagia dan sebagainya. Hmm. Uh, Tuhan tak berikan aku sesuatu benda yang macam mendenda aku hmm, lah. apa, kata imam, apa kata imam tersebut? Itulah sebesar-besar denda yang Allah berikan kepada kamu. Apa dia? Allah tak nak jumpa kamu pada waktu malam. Allah. Sebab itu kamu tak dibangunkan. Pak, ah, kena, kena kena slap kan. Pup, pup, ah. Sebab itu kalau kita tersadar disebabkan sama ada maaf eh nak buang air kecil ke mm -hmm. kan ataupun tiba-tiba Wah rumah tidur ke kan Pasangan pak pukul kita Sejuk ke apa kan, Mengigil Itu semua kadang-kadang kita nak tengok Jam pukul berapa adalah Gerakan MashaAllah Allah berikan Alam Allah tu Lagi besar daripada Alam jam ataupun Alam ni Alam dia Sadarkan kita Termimpi terus terbangun ke Tiba-tiba terjatuh katil ke haus ke Yes This is alam Allah SWT Masya Yang Allah. untuk kita We think it's actually just hauz yeah. But no It's an alam ha. So Allah, ambil Dua, dua rakaat pun jadilah Dua rakat ya eh? ha, After that saya ada ada beberapa soalan ustaz tapi ada kita dah nak daripada penghujungnya. Terima kasih AQ uh, cute, Like mm -hmm. uh, untuk super stiker awak masya-Allah dan terima kasih kepada semua yang telah pun like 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 dan yang terus, terus, share semoga kita semua akan dapat meraih manfaat sebanyak Amin sedikit. amin insya-Allah. Uh, ada yang bangun dua rakaat ustaz. Aa. Apa, -apa beza tahajud dengan hajat ustaz? Okey, solat tahajud Mana itu Mana lagi penting? Kalau kita macam okay. itu rakaat. Tahajud kalau pada waktu malam, Tahajud tahajud lebih pentinglah. Tahajud antara syarat yang afdal utama kan adalah kamu perlu tidur walaupun sedikit. Ha, kalau macam contoh orang yang dia dia tahan mata kan, ha. dia dia baju ke, tengok bola ke, hmm. kemudian tak dia tidur. kemudian dia tahajud kan, dia boleh tapi dia tidak memberi kesan sebab antara syarat adalah tidur seketika. So you need to fight it. Yes, sebab <laughs> tu nama dia tahajud perkataan pada jihad tau, Maknanya dia jihad untuk oh. lawan nafsu tau. Ha, kan, fa bihi maknanya maknanya dia berjihad untuk itu jihad. Ya, yes, jihad <laughs> untuk bangun malam. Jadi dia nak fight sebab kalau kita tak boleh tidur, kita terlelap sedikit, dapat dapat dia, dia masuk. punya momentum tu, ha, dia ha. punya nak continue tidur tu. You are right ustaz. Betul-betul. Yes. So that's why kita nak kena macam mana aku nak fight ni. Eh? That's why hmm. dia bukan satu benda yang mudah. So tahajud. Tapi hajat yeah. adalah ada ulama mengatakan ada pandangan mengatakan solat hajat ni adalah uh, berdasarkan hadis Nabi. Nabi kata setiap manusia itu punya masalah dalam mafhum eh. So kalau kamu mempunyai problem ambil wuduk solat dua rakaat. Jadi ada ulama berpandangan ini solat hajat. Ada berpandangan ini solat sunat mutlak. Maksudnya sunat yang saja-saja. Ha, tapi kita boleh ambil pandangan... hajat ni boleh buat pada bila-bila masa. Boleh bila-bila masa boleh buat. Tapi ha, tapi bukan pada waktu yang uh, makruh lah. Makruh. Um. Untuk makruh adalah pada waktu selepas subuh As kan. Selepas subuh tak ada ni. Ayah ha, selepas tu. dia. Ah macam whatever waktu macam contohnya yes. sebelum Kira oh, ha. lepas subuh Maknanya dia uh, sampai tujuh, tujuh suku lah sekarang uh ha. kata sampai tujuh suku eh. Masa dulu sampai tujuh setengah ha. lebih play safe Tapi ada airshed uh, Dulu hari raya pun kita dah start semain tujuh suku okay. uh, Maknanya tujuh suku adalah tapi kalau untuk kita nak lepaskan tujuh setengah lagi better lah. Mm-hmm. Uh, tujuh setengah ke atas, uh, dah boleh semayang. Ataupun lepas solat asar tak ada solat sunat Tapi lep, solat, dalam waktu-waktu tersebut Hanya sebahagian solat sahaja yang dibenarkan uh -huh. Seperti kodok solat terlajak subuh kita tak boleh tunggu nak lepaskan waktu yeah. Kali Allah tarik nyawa macam mana uh -huh. Kemudian solat sunat taubat Kita dah sedar kesilapan tersebut Dan uh -huh. kita tak boleh nak nantilah Tunggu malam ni baru aku taubat Tak boleh Sekarang Kita juga. kena lakukan Ambil uduk terus mayang Nah, tak ada masalah. So this is solat-solat ajak semua yang lain, istihara semua lepaskan pada waktu-waktu yang makruh hmm. lah. Ha, hmm. Lah. pagi tu if you need to do tulah kaat, Dua tahajud. Yes, yeah, tahajud. That is your most important. Yes. Yeah. Betul tu ustaz, dia telah ada perkataan jihad. Yeah. It is a jihad. Ya betul jihad. Dia, kita, dia memang jihad. Tapi dia punya kesan bagi orang yang melakukan semua ibadah Kebanyakan ibadah dia akan memberikan kesan after 40 days lah selalunya kita buat. Selalunya lah. eh. Uh, okay. Ada orang mungkin dapat kesan lebih but awal. But it's true even in like macam trending TikTok kan. Kita yeah. tengok orang-orang yang macam Oh I want to uh, become a morning person yeah. Mereka akan cuba untuk amalkan the habit in 40 yeah. days Ya yeah. lepas 40 tu mungkin baru dia jadi sebati Sama juga dengan hmm. kita nak amalkan macam Yang ada orang buat amalan baca surah Yasin Yang ada orang amalan baca mak surah Yang ada orang amalan baca surah Waqiyah okay. Kalau kita nak konsistenkan Lepas dah kadang-kadang kalau 10 hari kadang, kadang boleh Nanti dah lepas beberapa hari nanti dia, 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 flop kan Jadi After 40 days kita akan dapat, dapat rasa dia punya kesan lah. Hmm, InsyaAllah lah. Tapi bukan ni satu benda yang semestinya eh maknanya dia yang di luar sana jangan anggap yang apa yang saya sampaikan ni ni berdasarkan literal, literal. apa yang kita tengok ke kebanyakan amalan tu kita kena buat yang rutin penting lila. kata istiqomah ya. Yes, ya, masya, masya Allah. Jadi, we learn so much daripada Ustaz uh, Hairil Amri. Mm -hmm. masya Allah Alhamdulillah. Mm -hmm. uh, dan jangan lupa uh, untuk ikuti Ustaz Hairil Amri di social media juga. Ah, ya, Sebab so, Ustaz uh, merupakan Imam Eksekutif yeah. dari Masjid Al-Iman. Dan juga merupakan Naib Qadi juga. Jadi, kalau awak mm -hmm. ada soalan-soalan tentang yang berumah tangga. Uh, yeah. Macam itu Ustaz, Ustaz banyak galakkan uh, para pasangan yang bertunang. Betul. Untuk lakukan solat istihara. Saya rasa satu nasihat yang sangat-sangat baik. Dan mm. saya faham bila Ustaz kata, -kata kan ada yang takutkan takut sebab yelah dah plan betul, betul, dah rancang. Dah plan ancan. beli kat, lah baju betul. lah the fact that they are already sing uh, naib means betul. serious betul. so they are so scared what if last minute betul. but if it is meant to be for the better Yes. Kita tanya habis Ustaz hari Amri insya-Allah. Betul. Um, dan tentunya kita mengharapkan kita akan bertemu dengan Maulana Tukadar, itulah amin, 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 harapan kita. Insya-Allah, Allah, amin. Masya-Allah, ini Syawal Ramadan, amin rabbal alamin. Amin. Dan jangan lupa ini adalah QR code untuk menderma yep. sebab inilah yang kita digalakkan untuk lakukan hari-hari untuk 10 malam terakhir. Mungkin ada yang menonton ni yang katakan uh, awal tadi uh, tak dapat uh, berpuasa. Hmm. Uh, inilah antara uh, Betul, antara amalan, yang, amalan lain, yang boleh kita gantikan ya, lah, eh? insya-Allah. Hari-hari dan untuk peringatan sekali lagi ini adalah uh, senarai uh, para imam pada bulan Ramadan uh, hmm. Di Masjid Al-Amin ya yeah. oh. uh, Ustaz Harif tak ada kat sini ah, sebab sibuk se sangat Dia di Masjid Al-Iman <laughs> sangat-sangat sibuk uh, Jadi itu dah senarai uh, para asatizah yang akan bersama kami uh, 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 Macam biasa kalau awak nak solat asar Di Masjid uh, Al-Amin nanti uh -uh. Boleh dapatkan uh, bubur uh -uh. Dan ini adalah antara kupon-kupon uh, amal Yang hmm. awak boleh dapatkan hmm. Dari Masjid Al-Amin Yeah. Uh, sebagai berinfak juga Ini juga antara an, an, Cara, cara berinfak Menderma ke Masjid Al amin Dan Kalau awak fikir ni derma-derma yang kita Kumpul dari kemarin Untuk apa uh -huh. Kita kos Perbelanjaan Masjid Al-Amin Sangat-sangat besar Betul uh, Ada yang katakan Oh ada derma dah uh, Kemarin 100 hmm. Tapi tahukah anda Satu hari tu Untuk agihkan Paket bubur sahaja Telah belanja 800 dolar Betul Bayangkan Uh, untuk agihkan makanan untuk berbuka puasa saja 1400 Itu untuk makan je, belum termasuk lagi kos penyelenggaraan, elektrik bill, uh, untuk kelas-kelas tadarus dan sebagainya tazkira. Betul. Jadi kos pembinaan untuk masjid ustaznya sangat besar. Betul. Uh, dan bila saya bercakap dengan para asatizah ke Betul. mereka yang uh, menggembling usaha-usaha Uh, NGO, NGO ni kan uh -huh. It's really a space of tawakal Ustaz eh? Betul betul betul. Uh, macam that trust that Allah will somehow uh, Allah, Allah will provide Dan yep. Allah akan cukupkan Betul insyaAllah So itu, bila itu kita yang fikir balik Seorang kalau derma 20-20 dolar uh. Macam mana nak bayar Ustaz Betul betul uh, tapi keyakinan right. tu adalah Maksudnya satu satu pun kita berterima kasih Pada masyarakat di luar Masya sana Allah. Sebab uh, masyarakat Islam kita di Singapura ni alhamdulillah mereka amat prihatin mm -hmm. mengenai dalam apa kata orang tu komponen dakwah dan sebagainyalah mm -hmm. tanpa uh, usaha mereka dan kesedaran mereka untuk bersedekah mungkin masjid di Singapura ni tidak dapat berfungsi dengan sebaiknya mm -hmm. lah. ha, tapi ketahuilah apabila kita menderma tersebut pahala yang diberikan 10 kita bagi 700 Allah akan gandakan masyaallah ha, amin ya alamin. Ha, cuma kita jangan harap 10 dolar kita bagi terus 700 dalam pengen lah. kadang-kadang <laughs> dia pahala tu dari perspektif uh, mungkin mm -hmm. kesihatan mm -hmm. uh, mungkin besok Allah nak berikan kita sakit tapi dalam masa yang sama kerana kita menderma Allah berikan kita kesihatan esoknya mm -hmm. mungkin Allah nak bagi kita berkelahi dalam keluarga mm -hmm. tapi kerana kita menderma Allah bagikan keharmonian dalam ahli keluarga so, banyak Amin. sangat doa soal nak kita insyaallah sebagainya yes, insya Terima kasih banyak Ustaz Hairul Amri. Sama -sama mungkin ya. uh, kita mengatakan Ustaz uh, pembacaan doa pun untuk tirai Ustaz, ada tak? Boleh, boleh insyaAllah. Boleh Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ma wa la taj'al fina wa la ma'ana shakiyan wa la matrudan wa la mahruma innaka antas sami'ud du'a Ya Allah, Ya Tuhan kami, segala pujian kami panjatkan hanya untukmu, Ya Allah. Selawat dan salam kami ke atas junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, Ya Tuhan kami, berkatilah masa yang telah kami luangkan ini, Ya Allah. Berkatilah usaha yang kami lakukan untuk Masjid Al-Amin ini, Ya Allah. Berikanlah ia sebagai saham akhirat bagi kami semua, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami bermohon kepadamu agar diampunkan segala dosa-dosa kami, Ya Allah. Diampunkan segala kesalahan dan kesilapan kami. Diampunkan segala ketelanjuran kami Dibersihkan kami daripada segala dosa dan diberikan kami pintu pengampunan dan taubatmu Ya Allah, Ya Tuhan kami Rahmatilah kami dengan keimanan dan ketakwaan Keluarkanlah kami daripada golongan orang yang zalim Dan masukkanlah kami di kalangan golongan yang engkau cintai dan redai Ya Allah, Ya Tuhan kami Kami juga bermohon kepadamu Agar menggolongkan kami dalam golongan hambamu Yang sentiasa bersyukur di atas nikmatmu, Ya Allah dan kami bermohon kepada-Mu agar dilapangkan pintu ilmu yang bermanfaat buat kami dan agar diluaskan pintu rezeki yang halal bagi kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, seandainya ada di kalangan ibu dan ayah kami, mahupun di kalangan pasangan kami dan keluarga kami, ya Allah, dan para jemaah Masjid Al-Amin dan jemaah masjid-masjid di Singapura ini yang telah pergi dahulu sebelum kami, ya Allah, yang tidak dapat bersama kami dalam bulan Ramadan pada tahun ini, ya Allah kami bermohon agar engkau merahmati mereka di alam kubur sana ya Allah amin. agar engkau luaskan kubur mereka seperti taman raudatul syurgamu amin. janganlah engkau hiasi kubur mereka seperti hofrotun niranmu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami angkatlah roh mereka dan kekalkanlah bersama dengan orang-orang yang salih dan solehah amin Janganlah kau hijabkan segala doa kami sebagai ahli keluarga dan kenalannya kepada mereka ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, kami juga bermohon kepadamu andai di kalangan ibu dan ayah kami yang masih lagi hidup, kurniakan mereka kesihatan dan kekuatan untuk menjalankan ibadah kepada-Mu ya Allah. Dan andai kata di kalangan kami ya Allah, di kalangan ahli keluarga kami yang mempunyai pasangan, rahmatilah pasangan rumah tangga kami ya Allah. Dan kami bermohon kepadaMu ada juga di kalangan kami yang belum mendapat pasangan kurniakanlah pasangan yang baik buat kami Ya Allah mm. Ya Allah Ya Tuhan kami hiasilah hati kami dengan cinta kepadaMu cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam cinta untuk membasahi lidah kami dengan Al-Quranul Karim serta kami cuba memahaminya dengan sebaik-baiknya Ya Allah mm. Ya Allah Ya Tuhan kami bersihkanlah hati kami daripada sifat hasad dan hakid Bersihkanlah hati kami daripada sifat sombong dan takabur Bersihkanlah hati kami daripada sifat ego, Ya Allah Bersihkanlah hati kami daripada sifat-sifat madhumah yang engkau keji, Ya Allah Hiasilah hati kami dan pakaian kami dengan pakaian sifat mahmuda yang engkau puji Ya Allah, Ya Tuhan kami Kami juga bermohon kepadamu, Ya Allah Agar engkau merahmati pasangan kami dan anak-anak dan keluarga kami ya Allah. Hiasilah keluarga dan rumah tangga kami dengan sakinah, mawaddah, warahmah. Janganlah engkau hiasi keluarga kami dengan keluarga yang porak-peranda ya Allah. Satukanlah siratul rahim di antara kami dengan mereka ya Allah. Dan janganlah engkau memisahkan kami dengan mereka di atas permusuhan. Ya Allah ya Tuhan kami, lindungilah diri kami dan juga keluarga kami, anak-anak kami ya Allah daripada hasutan nafsu yang tidak pernah mengenal erti puas dan lindungilah kami semua daripada bisikan hasutan syaitan yang sentiasa menyesatkan ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami pada 10 malam yang terakhir dalam bulan Ramadan ini ya Allah. Kami memohon kekuatan kepadamu, kesihatan daripadamu ya Allah agar kamu dapat mendapat malam Lailatul Qadarmu ya Allah di atas keizinan dan rahmatmu ya Allah. Jadikanlah Ramadhan ini dan Ramadhan yang terakhir ini di akhir-akhir ini sebagai Ramadhan yang terbaik buat kami ya Allah dan anda yang kau ingin menarik nyawa kami ya Allah tariklah nyawa kami dalam keadaan husnul khatimah janganlah kau menarik nyawa kami dalam keadaan suul khatimah ya Allah matikanlah kami dalam keimanan dan ketakwaan dan berikanlah segala amal soleh yang kami lakukan dirahmati olehmu dan menjadi hujah bagi kami di dalam kubur nanti ya Allah. Begitu juga hujah di masyar nanti Ya Allah, Ya Tuhan kami Ada di kalangan kami di sini, Ya Allah Yang bersama-sama pada hari ini, Ya Allah Menadah tangan ke hadratmu, Ya Allah Dalam hati kami mempunyai hajat yang tersendiri, Ya Allah Jadikanlah asbab bulan Ramadan ini Asbab puasa kami Asbab bulan yang mulia ini Hajat kami dimakbulkan dan dipermudahkan olehmu Ada di kalangan kami di sini, Ya Allah Yang sedang dalam keadaan sakit, Ya Allah dan ahli keluarga kami yang sedang sakit Ya Allah... Engkau maha mengetahui nama-nama mereka... Engkau maha mengetahui sakit-sakit kami... Maka syifakanlah kami... Dengan kebaikan dan dengan kesihatan... Ya Allah Ya Tuhan kami... Ada di kalangan kami di sini Ya Allah... Menghadapi ujian dan dugaan daripadamu Ya Allah... Tiada manusia yang maha mengetahui ujian tersebut... Hanya engkau sahaja yang mengetahuinya Ya Allah... Lembutkanlah ujian itu... Dengan taufik dan hidayahmu Ya Allah agar dapat kami menyelesaikan masalah kami dengan sebaiknya ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, kurniakanlah kebaikan dan kurniakanlah pertolongan dan keselamatan kepada saudara-saudara kami yang berada di bumi Palestin dan Gaza. Ya Allah ya Tuhan kami, kami juga bermohon kepada-Mu ada di kalangan kami yang bersedekah, menderma dan memberi khususnya untuk Masjid Al-Amin ini ya Allah, balaslah mereka dengan sebaik-baik balasan kurniakanlah mereka kebahagiaan di dunia dan juga saham akhirat buat mereka di sana nanti ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lana minal khasirin. Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata a'yunin wa ja'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li warhamhum kama rabbawana shighara. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwn tuhibbul afwa fa'fu anna Allahumma innaka afuwn tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim wa sallallahu ma wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minna wa minkum inna wa minkum taqabbal ya karim alhamdulillah Terima okay. okay. kasih Ustaz. Untuk, uh,